World Mission Report. Shalom dan happy Sabat. Cerita mission kita pada hari ini bertajuk Harapan untuk Orang Buta. Cerita ini ditulis oleh Andrew McChesney. Cerita mission ini adalah kesaksian dan pelayanan Injil oleh Cosmas kepada orang-orang buta di Kamerun. Penginjil awam Cosmas mengalami pertemuan yang tidak dijangka dengan seorang lelaki yang buta ketika dia bersiap untuk mengadakan pertemuan penginjilan di Douala, bandar terbesar di negara Afrika Barat Kamerun. Lelaki itu berkata kepada Cosmas, "Jika Anda mempunyai proyek dalam hidup, ya sepatutnya dengan orang yang buta." Kata-kata itu berlegar dalam pikiran Cosmas. Pada satu malam dia bermimpi, dalam mimpinya dia berada di stadium bola sepak yang dipenuhi dengan orang buta. Apabila dia tersedar, dia merasakan bahwa Tuhan mungkin memanggilnya untuk bekerja dengan orang yang buta. Hari ini Cosmas menyelia sekumpulan 350 orang buta. Dia berkhutbah kepada mereka. Dia mengajar Alkitab kepada mereka. Dia membantu memenuhi keperluan sosial dan pendidikan mereka. Beberapa orang telah dibaptiskan. Mari kita dengar kesaksian seorang buta yang bernama Apollinaire. Apollinaire ialah seorang mekanik yang bekerja hampir 20 tahun untuk membuat kereta Perancis. Pada tahun 1990, beliau mulai mengalami masalah mata. Secara beransur-ansur, penglihatannya mulai pudar dan akhirnya dia kehilangan penglihatan yang pekerjanya pada tahun 2004. Duduk di rumah, dia menghabiskan banyak masa mendengar radio. Pada petang Sabtu, dia mendengar Seventh Day Adventist menyiarkan It Is Written. Cosmas bercakap dalam program 1 jam untuk orang buta. Cosmas menjemput pendengar untuk menghadiri gereja pada pagi Sabat. Pada hari Isnin, Apollinaire pergi ke rumah stasiun radio untuk mencari Cosmas. Seorang juru teknik memberitahunya bahwa Cosmas bekerja di hospital pada minggu itu. Jadi, Apollinaire pergi ke hospital. Di sana dia menemui Cosmas dan kedua-duanya bersetuju untuk bertemu di gereja pada hari Sabat. Selepas itu, Apollinaire menghadiri gereja setiap Sabat. Selepas beberapa lama, dia dibaptiskan dan menjadi anggota gereja Adventist. Hari ini dia berumur 58 tahun. Dia berkata dia gembira dapat beribadah bersama orang yang mengasihi Tuhan dan orang buta. Cerita kedua ialah kesaksian Flora. Apabila Flora berumur 32 tahun, dia mengalami sakit kepala. Dia tidak pernah mengalami masalah mata, tetapi dalam 3 bulan, dia kehilangan penglihatan sepenuhnya. Flora berasa ditolak oleh masyarakat. Terpencil di rumah, dia mendengar radio dan terutamanya It Is Written. Dia tertarik dengan program yang diketuai oleh Cosmas. Flora sentiasa melihat Yesus seperti seorang imam manusia, seseorang yang dia boleh minta bantuan apabila dia menghadapi masalah. Tetapi semasa dia mendengar It Is Written, dia mengetahui tentang Yesus yang boleh mengubah kehidupan. Dia mendengar gereja Adventist menghargai orang yang buta, maka dia pergi ke gereja pada hari Sabat. Bulan-bulan berlalu, dia mulai tersenyum dan berasa gembira semula. Keinginan tubuh dalam dirinya untuk berkongsi kegembiraannya dengan orang lain. Dia juga telah dibaptiskan dan menyertai gereja Adventist. Di gereja Flora bertemu dengan seorang anggota gereja yang ingin mengawininya. Pada mulanya keluarga Flora menentang perkawinan tersebut sebab Flora buta. Namun akhirnya ibu bapak Flora setuju dan pasangan itu berkawin pada tahun 2022. Hari ini Flora berusia 40 tahun dan mengajar komputer kepada orang buta. Namun, kegembiraan terbesarnya ialah memberitahu orang ramai bahwa Yesus mengasihi mereka dan tidak menolak sesiapapun. "Saya seorang yang buta, tetapi saya menjalani kehidupan yang gembira," katanya. "Saya mempunyai tempat di dunia dan saya tidak kekurangan apa-apa." Markus 16 ayat 15, lalu ia berkata kepada mereka, "Pergilah ke seluruh dunia, beritakanlah Injil kepada segala makhluk. Percayalah kepada Tuhan dan lakukanlah yang baik, diamlah di negeri dan berlakulah setia." Mazmur 37 ayat 3. Happy Sabat.